saya mengalu-alukan semua orang. Perkhidmatan analisis berhubung guru, Markets. Mari kita mulakan dengan data ringkasan untuk perbadanan. Jika perlu, anda boleh menjedanya. Anda boleh melihat setiap parameter perbadanan dengan lebih terperinci. Kini kami akan membandingkan dengan anda petunjuk asas utama syarikat Kraft Heinz Co. TKAR, KHC. Semakan ini adalah berdasarkan data pada 14 April 2025. Mengikut klasifikasi guru, markets organisasi Kraft Heinz Co. tergolong dalam subkategori. Semi-finished food, 39 syarikat mengambil bahagian dalam perbandingan, ini sangat mewakili. Untuk penyelesaian tentang pesanan, lihat penghujung video ini. Keputusan keseluruhan bagi syarikat berkenaan ialah 5.5 daripada 10 mata. Keputusan purata bagi subkategori ialah 1.2 mata. Jika anda melihat secara meluas dalam keseluruhan pasaran saham kami secara agregat, anda dapat melihat bahawa hasil purata untuk pasaran secara keseluruhan ialah 1.9 mata terhadap markah 5.5 mata untuk The Kraft Heinz Company membandingkan dinamik harga saham syarikat The Kraft Heinz Company dan syarikat subkategori. Kita akan melihat bahawa sepanjang 12 bulan yang lalu saham syarikat The Kraft Heinz Company menunjukkan perubahan tolak 20.3% terhadap perubahan harga untuk subkategori 3.3%. Ini jelas tidak menunjukkan apa-apa tetapi perlu mengambil perhatian fakta ini. Permodalan pasaran organisasi Kraft Heinz Co ialah 35.06 bilion dolar. Dan permodalan pasaran subkategori ialah 241 bilion dolar. The Kraft Heinz Company mempunyai bahagian 14.563% dan merupakan salah satu syarikat besar dalam subkategori. Permodalan kunci kira-kira syarikat ialah 49.13 bilion dolar. Dan permodalan kunci kira-kira subkategori ialah 121 bilion dolar. Kraft Heinz Co. menyumbang bahagian sebanyak 40.63%. Setelah membuat perbandingan saham yang diduduki oleh pertukaran dan nilai buku, kita akan melihat perkara berikut. Kongsi Kraft Heinz Co. dalam subkategori dalam kes penilaian nilai pasaran ialah 14.563%. Permodalan kunci kira-kira ialah 40.63%. Ini adalah 179% lebih daripada bahagian nilai tukaran. Penilaian bahagian syarikat dalam pasaran dan permodalan baki dalam subkategori, baik, satu mata. Liabiliti kewangan syarikat berjumlah 26.44 bilion. Hutang kepada nilai buku mewakili 42% daripada ekuiti syarikat. Skor untuk kewajipan kewangan syarikat, baik, satu mata. Nisbah harga pasaran kepada pendapatan syarikat ialah 12.8. Purata dalam subkategori ialah 19.6 dan ini adalah 35% lebih rendah daripada purata dalam subkategori. Penilaian nilai pasaran saham syarikat kepada keuntungannya berbanding dengan organisasi subkategori baik satu mata. Keuntungan untuk 12 bulan lepas ialah 2745 juta dolar. Pendapatan hadapan untuk 12 bulan akan datang dijangka secara tentatif ialah 3241 juta dolar. Ini adalah 18.1% lebih daripada angka semasa. Penilaian keuntungan masa depan yang diramalkan berbanding dengan syarikat dalam subkategori, baik, kosong perpuluhan lima mata. Nilai syarikat kepada baki hasil ialah satu perpuluhan empat. Purata bagi subkategori ialah satu perpuluhan empat dan ini adalah kosong peratus lebih tinggi daripada subkategori. Penilaian penunjuk nilai pasaran syarikat kepada pendapatannya berbanding dengan penunjuk syarikat dalam subkategori, boleh diterima, kosong mata. Hasil untuk 12 bulan lepas ialah 25,860 juta. Unjuran pendapatan untuk 12 bulan akan datang di jangka 30,530 juta. 18% lebih daripada sekarang. Penilaian unjuran penunjuk jualan masa depan berbanding dengan penunjuk syarikat dalam subkategori, baik, 0.5 mata. Margin jualan ialah 10.6% dengan purata dalam subkategori sebanyak 6.9%. Perbezaan antara purata subkategori dan prestasi syarikat ialah 3.7%. Penilaian margin jualan berbanding dengan penunjuk dalam subkategori, baik, 0.5 mata. Bahagian syarikat mengikut bilangan kaki tangan mengikut subkategori ialah 8.186%. Ini adalah 78% kurang daripada bahagian permodalan pasaran. Dan ini mencerminkan ketidakseimbangan harga pasaran semasa syarikat Kraft Heinz Co. mungkin ke arah penilaian semula. Jumlah modal pasaran bagi setiap pekerja syarikat ialah $974,000 dan dalam subkategori terdapat 547 ribu dolar. Perbezaan antara purata subkategori dan prestasi organisasi ialah 78.1%. Penilaian jumlah modal pasaran syarikat bagi setiap pekerja berbanding penunjuk dalam subkategori boleh diterima kosong mata. Volum keuntungan bagi setiap pekerja individu syarikat ialah 76.2000 dolar. Purata mengikut subkategori, $27.90 ribu. Dan perbezaan antara purata subkategori dan prestasi syarikat ialah 173%. Penilaian keuntungan setiap pekerja individu berbanding dengan penunjuk dalam subkategori, baik, kosong perpuluhan lima mata. Bahagian jualan bagi setiap pekerja syarikat ialah $718 ribu mengikut subkategori 405,000 dolar. Perbezaan antara purata subkategori dan prestasi syarikat ialah 77%. Anggaran hasil setiap pekerja individu syarikat berbanding dengan penunjuk dalam subkategori, baik, kosong perpuluhan lima mata. Saham adalah pendek pada 3.5% dengan purata subkategori 4.9%. Ini adalah penunjuk kemungkinan squeeze pendek. Penunjuk RSI 14 menunjukkan tahap 47% bagi syarikat Kraft Heinz Co. Dalam subkategori tahap ini ialah 50%. Berpotensi, sekuriti subkategori dinilai lebih kurang sama dengan saham The Kraft Heinz Company. Harga saham sebenar syarikat adalah lebih kurang $29.32. Sasaran harga konsensus untuk saham syarikat adalah sekitar $30.25. Dinamik anggaran sebenar dan ramalan konsensus adalah lebih kurang 3%. Mari lihat jadual pesanan yang tersedia untuk anda, pautan kepadanya ada dalam ulasan yang disematkan. Jadual pesanan mengandungi semua keputusan yang dibuat secara terbuka pada musim tertentu menggunakan sistem penilaian rujukan guru, markets. Akses kepada jadual pesanan adalah percuma dan percuma, pautan dalam ulasan yang disematkan. Berdasarkan analisis Kraft Heinz Co. Sistem maklumat dan rujukan guru, market satu keputusan telah dibuat. Buka perjanjian beli pada harga $29.33 sesaham. Perjanjian itu dibuka kerana syarikat itu mempunyai penilaian yang agak tinggi. Organisasi dinilai berdasarkan model penilaian indeks AKIM. Take profit ditetapkan pada 31.16. Stop loss ditetapkan pada 27.5. Sekiranya pesanan tidak ditutup dengan mengambil untung atau menghentikan kerugian, maka pesanan ditutup secara automatik berdasarkan keputusan sesi dagangan pada 14 Mei 2025 atau pada hari bekerja terakhir sebelum tarikh yang ditetapkan. Tikar STKL ialah pesanan jualan mengimbangi. Video mengenai transaksi pengimbangan akan atau telah pun diterbitkan pada saluran ini. Sekiranya mana-mana pesanan ditutup, utama atau pengimbangan. Pesanan lain ditutup pada tahap semasa. Terima kasih semua kerana menonton video ini dan menggunakan sistem maklumat Guru Markets.